Assalamualaikum Hai apa khabar semua ha, Bertemu lagi kita eh, untuk video kedua penghasilan karya mozek ha, Dan catan eh, tajuk bunga kekwa mekar ha, Ini dia yang cikgu nak tunjuk Okey ah ha, Sebelum tu cikgu buka mas dulu eh. Rupa pula Okey ha, Ini dia karya kita eh. ha, Karya ni dah siap Okey tapi yang cikgu nak tunjukkan video penghasilan karya yang sebegini eh. Kita cuba tiru apa yang ada dalam buku teks. Ha, tengok ni eh. Ada catan dan juga ha, mozek. Ha. Okay, cikgu dah terangkan apa itu catan dan mozek pada video yang pertama. Okay, video kedua ni adalah penghasilan karya seni. Apa lagi? Jom kita berkarya. Antara alatan dan bahan untuk menghasilkan uh, catan dan mozek keindahan bunga kekwa eh, dalam unit 8 bunga kekwa mekar okay, antaranya kita gunakan uh, pensel untuk melukis ataupun melakar eh, pemadam gunting untuk memotong kemudian gam eh, untuk menampal gam ni ada dua satu untuk gam kertas glue stick ha, kemudian untuk bahan hiasan kita guna gam kuat ni okay, kemudian kita guna pembaris eh, untuk kita buat uh, ukuran garisan tu Eh, kertas lukisan uh, Kertas lukisan ni kalau boleh dua kertas lukisan eh. Satu untuk kita buat latar belakang dan satu lagi untuk kita buat uh, bunga kekwa serta pepatung. Ha uh, kita tiru seperti mana dalam buku teks. Kemudian kita ada kain felt. Ha uh, ini kain felt. Okey kita boleh gunakan dia untuk buat daun. Kita gunakan juga ha uh, kad keras ataupun kertas keras ni ha ya. uh, mounting board. Ha uh, dia keras sikit, dia tebal. Okey ha uh, tujuannya untuk kita menampal kita punya karya nanti. Okey, kemudian kita ada berus lukisan Ha, uh, okay, untuk kita mewarna lah menggunakan teknik catan. Okay, cat air. Kalau tak ada cat air, uh, cat poster pun boleh. Air untuk kita bancuh warna. Palette untuk letak warna. Okay, buku teks sebagai rujukan kita dan beberapa bahan hiasan. Ha, uh, kalau di sini cikgu ada kulit telur eh, sebagai hiasan. Dan juga ah uh, ni kulit kulit ha, uh, cengkerang. Cengkerang ha, uh, lala. Ha, uh, boleh gunakan juga. Haa. Uh, Siput ataupun uh, kerang uh, Mana-manalah yang bersesuaian Ikut pada kreativiti masing-masing Langkah pertama kita buat lakaran eh. ha, Lakaran bunga kekwa Okey kat sini cikgu buat lakaran Kalau nampak tu cikgu buat uh, bulatan eh, Untuk kita mengukur dia punya diameter ha, Bila nak melukis ni secara tak langsung Kita dah gunakan uh, elemen merentas kurikulum Subjek matematik Sebab kita buat ukuran eh. Kita mengira kelopak bunga Kita buat diameter ha, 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 Sedar tak sedar eh Okey anak-anak, perhatikan eh kita buat dua kuntum bunga ketwang. Ah cikgu cuba tiru seperti mana yang terkandung dalam buku teks unit 7. Okey anak-anak perhatikan eh. Okey semasa kita melakar ni, kalau salah tak ada masalah. Kita boleh padam eh gunakan pemadam. kemudian lakarkan semula. Okey kita lukis daun ni, eh. kita buat dua daun di kiri dan di kanan. Okey daun ni nanti kita tampal dengan kain felt. Okey, langkah berikutnya kita buat uh, pepatung. Ha, kalau anak-anak perhatikan, cikgu lukis dulu garisan simetri ya yeah. untuk kita ukur bahagian bahagian tengah tu. Kemudian kita buat badan dia dan sayap dia. Okey, pada pepatung ni nanti kita akan tampal dengan uh, kulit telur <laughs> Okey, anak-anak perhatikan eh, video cikgu ni ya yeah. Sangat seronok bila kita buat aktiviti ni Cuma aktiviti ni akan memakan masa yang agak panjang lah Okey memandangkan kita dalam PDR ha, sangat sesuailah untuk kita buat aktiviti di rumah. Okey langkah berikutnya kita keluarkan uh, watercolor eh ataupun cat air. Nah, tak kisah brand apa pun. Okey kita ambil air, kita sapukan air dengan brush eh. Anak-anak ha, perhatikan bagaimana cikgu buat. Okey sebab kita menggunakan catan teknik basah atas basah. Okey maknanya kita basahkan dulu bahagian yang kita nak mewarna tu. Kemudian kita ambil berus dan juga uh, warna. Uh, kita sapu sahaja. Okey, kalau kita perhatikan, uh, warna tu akan sedikit kembang. Nah, tak apa. Okey, sebab teknik kita adalah basah-basah. Dia kembang sedikit pun tak ada masalah. Okey. Uh, yang penting, uh, kita cuba buat. Okey, cikgu gunakan uh, warna biru dan kuning eh, pada bunga ni. Kita andaikan bunga ni berwarna putih lah. Okey. Kemudian, ha uh, bagaimana cikgu dapat warna hijau? Okey, anda perhatikan eh. Uh, warna hijau ni kita ambil warna biru dan warna kuning, kita kita gabungkan dia, kita campur. Uh, biru dan kuning adalah warna asas. Bila digabungkan dia menghasilkan warna kedua iaitu warna hijau. Okey, yang berikutnya kita mewarna pada bahagian badan patung eh. uh, yang ni pun sama gunakan teknik basah terbasah. basah. Kita basahkan dulu lakaran kita tu, kemudian kita sapu dengan warna. Okey. Ha, nampak eh Cantik kan kita punya patung ha, Tambah sikit warna gelap Untuk menampakkan kesan tiga dimensi ya eh? Atau kesan bayang di situ Okey untuk kita buat latar belakang Masih lagi teknik yang sama Basah terbasah Iaitu kita basahkan kertas ini dulu Okey kita cikgu gunakan span eh Kenapa gunakan span? Ha, sebab span ini besar Jadi bila kita menyapu warna tu Dia lebih cepat Okey, pada bahagian ni kita gunakan uh, warna hijau dan warna biru eh. Hijau dan biru adalah warna sejuk. Ha bila digabungkan dia menghasilkan uh, kesan harmoni. Okey anak-anak, cikgu mohon maaf eh, suara cikgu ni macam agak tak berapa uh, sedap untuk didengar eh. Manakan cikgu tak berapa sihat sangat. Okey, tapi tak apa, tak ada masalah. Ha yang, betul -betul. yang penting anak-anak uh, jelas bagaimana cara untuk menghasilkan uh, mozek. Setelah selesai kita menyapu warna, kita biarkan dia kering eh. Kemudian kita terbalikkan kertas lukisan kita tu, kita buat ukuran di bahagian belakang. Okey, ukuran ni adalah untuk kita buat petak-petak segi empat sama eh. Ha di sini cikgu mengukur menggunakan jarak 1 inci untuk setiap kotak. Ha okey, untuk setiap petak tu cikgu buat 1 inci. Gunakan pembaris panjang kita boleh saja buat garisan di bahagian hadapan eh bahagian yang kita warnakan hijau dan biru tadi. Ha, tapi kalau kita warna di situ bila tersalah garis kita nak padam nanti masalah. Ha, jadi baiknya kita buat di belakang. Okey dah siap kita buat petak-petak tu kita tuliskan nombor ya. Eh. Ha, kenapa kita tulis nombor? Sebab bila kita potong nanti senang untuk kita menyusun semula di atas kertas keras ataupun di atas kertas lukisan yang kedua. Ah ha, okey anak perhatikan eh bagaimana cikgu menentukan Uh, setiap petak-petak tu menggunakan nombor ok sekarang kita nak menyusun eh, menyusun kertas yang kita dah potong anak-anak okay, boleh potong semua terus uh, bila anak-anak dah menulis nombor ni eh, 1 sampai 100 ke sampai 150 ke terpulang lah tapi untuk cikgu ni cikgu buat baris demi baris ha, uh, cikgu buat satu baris pertama dulu 1 hingga 8 kemudian baris kedua Ha, nombor 9 hingga 16 ah ha. begitulah seterusnya buat baris demi baris ini lebih senang eh. ya. Jangan anak perhatikan ha, sebenarnya mudah saja cuma kita memerlukan um, kata apa kesabaran dan ketekunan semasa nak berkarya. Okey cikgu tunjukkan sekali lagi ya. Eh. Ha, kita tulis nombor 1 2 3 sehingga 8 eh. Ha, sebab cikgu buat ni atas kertas bersaiz A4. Okey kemudian kita ambil gunting ha, kita gunting mengikut petak-petak tu. Okey, semasa menggunakan gunting ni, ah, saya ingatkan sekali lagi anak-anak, tolonglah berhati-hati ya, eh. jangan bermain dengan gunting sebab gunting ni tajam. Selesai menggunting tu, ha, kita ambil petak yang pertama, nombor satu. kemudian okay, kita tampal. Ha, siap nombor satu, kita ambil nombor dua. Ha, kita tampal. Aa, begitulah seterusnya sehingga Selesai bahagian latar belakang. Okey, selesai kita punya ah ha, catan okey untuk dijadikan mozek. Ha, ha okey mozek latar belakang ni dah siap. Okey, langkah berikutnya apa kita nak buat? Ah ha, kita ambil bunga katwa yang kita dah warnakan tadi okey untuk kita masukkan ke atas ha, latar belakang. Ha okey ni dah siap kan dah siap. Ah ha, kita catan tadi dah siap mewarna, kita potong elok-elok. Okey, kemudian kita ambil kain felt untuk kita tampal pada bahagian daun. Ah ha, sebenarnya kalau tak ada kain felt anak-anak boleh je gunakan kertas warna eh tak semestinya kita ikut apa yang ada dalam buku teks. Ha kita pilihlah eh ha, mengikut kesesuaian, mengikut bajet kita. Ha apa sumber yang ada di rumah, itulah yang kita gunakan. Tak perlu membazir eh. Okey, yang ni kita gunakan uh, kulit telur. Okay, kita hancurkan kulit telur ni dulu. Okey anak-anak, satu pesanan dari cikgu bila nak menggunakan kulit telur ni, ha uh, pastikan telur tu kita makan dulu. <laughs> Okey, ah, kulit telur tu kita basuh lah eh. Sebelum kita nak guna, kita basuh dulu elok Kita jemur, keringkan. Ah, kemudian kita hancurkan macam ni. Letak dalam bekas. Ah, barulah kita ah, buat dia, jadikan dia sebagai uh, ah, mozek. Uh, ah, okay. Sebenarnya kita boleh buat pada per, ah, gambar yang lain. Eh. Tak semestinya pepatung. Eh. Kita boleh buat rama-rama. Okay. Kita boleh buat kumbang ah, dan sebagainya. Banyak lagi. Eh. Tak kalau kita nak buat kereta ke. Tak kira apa saja pun boleh. Eh, menggunakan kulit telur. Okay. Di sini cikgu gunakan penyepit. Ah, penyepit ni... Biasanya guna untuk sepit apa ni Cikgu tengok ah, arwah ayah cikgu dia gunakan penyepit ni untuk cabut janggut dia <laughs> Okey, uh, jadi kita gunakan penyepit ataupun boleh gunakan a uh, lidi je, eh, lidi sate yang tajam tu kan. Ha uh, pun boleh. Okey, terpulang pada kata apa kata, uh, kreativiti kita lah, cara kita mana yang lebih mudah. Pada bahagian ni cikgu gunakan gam uhu eh ataupun gam kuat. Nah tak kisahlah mana-mana gam pun boleh asalkan kulit telur tu melekat. Okey selesai kita menampar kulit telur, kita ambil gunting, kita gunting lah Okey bahagian gambar pepatung ni. Okey cikgu sengaja tinggalkan sikit bahagian putih di tepi tu untuk menampakkan kesan mozaik yang lebih ketara pada kita punya karya ni. Ha okey nampak anak-anak eh. Okey kita tampalkan bunga ni dan juga pepatung pada kita punya Karya mozaik Untuk menampal bahagian ni Anak-anak ya, boleh saja gunakan uh, gam glue stick eh. Gam glue stick ni dia lebih kemas Okey, dia tak melilih macam gam biasa tu uh. Okey, kita ambil kain felt uh, Ambil kain felt ni kita ukur lah dulu dulu eh, Untuk kita buat bahagian daun Okey. Uh, kemudian kita ambil gunting Kita belah dia eh. Kenapa kita belah? Sebab kita nak mewujudkan sempadan ruang Supaya dia nampak uh, Jadi seperti mozek Selesai sahaja kita menampal bunga ketua dan juga pepatung pada kita punya latar belakang uh, mozaik ni uh, Kita buatlah hiasan eh Di sini cikgu gunakan uh, kulit lala ataupun cengkerang ni uh, Untuk kita buat hiasan pada bingkai di bahagian tepi tu Okey anak-anak boleh juga gunakan uh, kulit kerang uh, Sebab kalau kita tengok kulit kerang dia punya jalinan tu lebih kasar eh Lebih cantik Okey kulit kerang akan menghasilkan jalinan uh, sentuh Tapi kulit lala ni kalau kita tengok pada bahagian badannya dia lebih kepada jalinan tampak. Okey anak-anak, ha karya kita dah pun siap. Terima kasih kepada semua yang menonton video 1 dan video 2 sehingga habis. Okey, kita jumpa lagi pada video yang lain dengan projek yang terbaru eh, daripada Cikgu Syukri Okey, duduk rumah, jaga diri, jaga keselamatan, jaga kesihatan. Bye bye. Assalamualaikum.